Éloigne. Ah, il est clé, il est clé. On tape TA. Eh, bidou. Il était long, ouais. Il a pena. Dash, il a tout. Ultinya zipline. Ada giwe satu squad ah. Ni sini ah. Di atas ka. Tengah atas. Ya pohon ku zipline itu. Si bro. Bisa ya? Terang, terang. Aku ke belakang. Udah belakang kok. Udah sakit, sakit, sakit. Ah, knock seseorang tak. Wei, saya dah tahan apa. Sebab ya. Oh, cepat lah. Ada yang kau nak kata?